akal ya. Kita kata Al-Quran susah dipahami. Sedangkan Allah berfirman dalam surah Al-Qamar ayat 17, ayat 22, ayat 32, ayat 40. Allah berfirman, Al-Quran mudah diingat. Al-Quran mudah dibaca. Soalan saya, Ustaz, apakah maksud bangsa yang bukan bangsa Arab, lidah yang bukan lidah Arab, lebih mudah membaca Al-Quran, lebih mudah mengingati Al-Quran, menghafal Al-Quran? Apa maksud, Ustaz? Alhamdulillah. Baik, dalam Quran kata dia ada ayat wayassar, wayassar. Kami mudahkan bagi kamu untuk membaca Quran, untuk mengingat Quran. Ya, sedangkan kita ni bukan masyarakat. Ya. Macam mana maksud sini mudah ni? Kita rasa macam tak mudah, macam payah. Macam mana kata mudah? Mudah apabila dipelajari. Setelah belajar dia jadi mudah. Dia tidak seperti dan mudah diingat. Dia tidak seperti benda-benda kitab-kitab yang lain, buku-buku yang lain, walaupun belajar dah bertahun-tahun dia tak mudah-mudah juga. Tak mudah-mudah juga. Ya. Apa bukti dia, Ustaz? Bukti dia hafiz Al-Quran dalam dunia ni ada pun ramai. Daripada zaman semenjak Quran telah diturunkan sampailah ke zaman kita sekarang ni, para hufaz hafiz Quran ni beratus ribu, mungkin sampai sejuta, tak tahulah, wallahu a'lam. Pernahkah kita dengar orang hafal kitab Veda sampai 1,000 orang, 2,000 orang hafal Injil? Mungkin ada 1-2 orang, tapi bila kita semak mesti banyak silap. Maka telah disebut dalam kajian, saya tak ingat kajian dalam majalah mana tu, buku yang paling banyak dihafal manusia Al-Quran. Al-Quran bukti tu, terbukti. Habis kenapa kita disusah nak hafal ni? Banyak kekalikan. Kita sebab kita tak latih. Bukanlah makna bila kata mudah dihafal, mudah dibaca, makna oh buka Quran terus boleh baca. Itu kalau macam tu tak ada ilmiah lah Quran ni. Dia mudah apabila kita niat nak belajar. Kita niat nak baca je. Ya, dengan pertolongan Allah tu dia jadi mudah. Kemudian mudah diingat. Kenapa susah nak ingat? Susah diingat seperti mana kata Imam Syafi'i, syakautu ila waqi'in bisu'i hifzi fa arsyadani bitarkil ma'asi. Kata Imam Syafi'i, satu hari aku mengadu pada guruku Waqi', "Wahai guruku, kenapakah hafalanku buruk, susah pun nak ingat? Hafalanku tak bagus." Fash arsyadani ila tarkil ma'asi. Guruku kata, "Tinggalkan maksiat. Jaga matamu, jaga fikiranmu, jaga akalmu. Jangan fikirkan maksiat, jangan tengok maksiat." Fa inna ilma nurun, karena ilmu itu nur. Wa nurullah la yahdi li'asin, nur Allah tidak diberikan pada orang yang maksiat. Maka Quran itu cahaya, Quran itu nur. Dia sangat mudah diingat, mudah lupa. Sebab apa? Maksiat. Maksiat. Kita tengok dalam internet, dia ada beberapa rancangan daripada Indonesia, kanak-kanak yang spastik, dia macam lumpuh pikiran dia tu, lain dia tak ingat, dia tak ni. Tapi kalau Quran tanya muka surat berapa, baris mana, dia ingat semua. Tengok tak dalam internet tu, ada satu budak muda berapa tahun, dia ngapas ni, mak dia pun tak tahu dia ngapas, dia tengok Quran, dia tengok, dia bedek-bedek, rupanya anak dia hafal Quran. Tak ada guru. Saya tak ingat umur dia apa. Tak sampai 12 tahun. Di test. Pada ulama' syuyukh di Indonesia tu test. Baca ayat berapa ni? Bukan. Baca ayat. Tok Guru tu baca ayat. Okay. Ini surah mana? Surah sekian-sekian. Muka surat berapa? Muka surat 14. Baris yang kedua. Baris, muka surat semua ingat. Tapi kita tak pernah tengok ada rancangan hafalan kitab Bible. Tak ada. Tak ada. Saya tak pernah dengar orang ingat muka surat berapa pun. Al-Quran ramai. Sampai hantar budak sekali pun boleh. Jadi kalau orang tanya, kenapa Quran ni Allah Ta'ala kata mudah, tapi tak mudah? Tak mudah bagi yang tak belajar. Kalau dah belajar, tekun, ada niat, insya Allah dia jadi mudah. Lebih mudah pada yang lain-lain. Dan
Kenapa senang lupa? Lupa kerana maksiat. Lupa kerana kita maksiat. Teringat kata Ustaz Abdul Somad, gurunya tu, guru Ustaz Abdul Somad, menjaga hafalan, tak tengok perempuan, tak tengok bila turun kat airport, ya, ada serve makanan, tanya, ada orang perempuan tak? Ada. Kalau ada, tak pergi. Tapi Ustaz Abdul Somad, dia masuk terus. Orang tanya dia, Ustaz, kenapa Ustaz masuk? Ustaz tak takut hilang hafalan ke? Tok Guru Ustaz tak masuk? Hafalan saya dah lama hilang tadi. Sebab tu saya masuk. Allah, wallahu'alam. Jadi maknanya kalau orang tanya pasal Quran ni, kenapa Allah kata mudah tapi tak mudah? Tak mudah sebab kita bergurumah dengan maksiat. Tak mudah, kita ingat, sebab kita tak sungguh. Kalau sungguh, kalau sungguh, dibandingkan dengan kitab-kitab yang lain, buku lain, pasti Quran ni yang boleh. Pasti dia mudah. Pasti boleh hafal. Wallahu'alam.